Ada jumpa dengan. What you said? What you said? Have you completely lost your mind? Yang ni je yang muat kan? What? Yang lain tak muat. Aduh, Azal tu. Jangan makan banyak-banyak, Azal. Besar banyak. Baju tak muat. Besar. Nanti orang kata ibu apa tak beli anak ibu baju. Beli, beli, beli. Tadi awak cakap apa, Azal? Have you completely lost your mind? Have you what? Are you completely lost your mind? Why? Why you say like that? Why you say like that? Masalah dadah hilang akal. Siapa? Ibu. Kenapa? Masalah tak, semalam tak cakap. Tak cakap apa? Kata-kata ke meja. Awak, you have to be ready. Kalau kita nak pergi, awak kena ready, okay? Banyak kita kat belakang. Alright. So see you at Singapore Expo untuk wedding festival dekat Singapore Expo. Perut kuning, rendang ayam, rendang daging, rendang kerang, perut pandan, sambal, tumis, petai. Tapi rendang daging tak ada. Perut kuning, rendang ayam, rendang kerang, sambal, tumis, petai dan juga lemak special. Assalamualaikum, Azal. Salam. Okay, besok jumpa kat mana? Sengkuang. Ikut aku cakap. Azal. Ya. Kau betul lah. Di Sengkang. Kompas 1. Kompas 1. Sengkang. Sengkang. Square. Singapore. Okay. Kita ada tengah hari kat sana. Dengan kat sana. Sana. Bersama perut kuning, rendang ayam, rendang kerang, perut pandan, sambal, tumis, petai dan juga lemak special. Bye. Aduh, Azal. Hari ni Abang Azil dengan ibu. Abang Azil dah gemuk. Makan ni. Ni Abang Azil jalan-jalan dengan ibu. Ya. Anak sayang ibu ni. Anak busuk ibu ni. Siapa dia betul-betul banjar tata ibu ni? Siapa dia budak-budak busuk yang telah busuk ni? Assalamualaikum. Jumpa saya di Soho Festival di Kemaman Terengganu. Soho Festival di Dewan Mesra Mall, Kemaman Terengganu. Besok 26 hari bulan 26 hari bulan Januari 2023. Bye. Okay, jumpa di sana. Carnival jualan jualan shirt dekat Dewan Mesra Mall. Kertih